Okey, hari ni kita orang nak borak pasal kerajaan minoriti pula. Dan macam mana negara ni boleh berfungsi kalau parti yang berkuasa tak cukup kerusi dalam parlimen. Lagi sekali seperti yang kita dah terangkan sebelum ni, untuk satu parti atau gabungan pilih Perdana Menteri dan bentukkan kerajaan, diorang kena ada sekurang-kurangnya 112 atau lebih daripada 50% kerusi yang ada dalam parlimen. Jadi macam mana pula kalau ada beberapa parti yang bertanding dalam pilihan raya, lepas tak ada satu pun yang dapat bilangan kerusi yang cukup seperti yang berlaku sekarang ni. Kalau diorang bincang, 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 lepas tak setuju-setuju juga untuk bergabung, Agung sebenarnya boleh pilih parti yang ada paling banyak kerusi untuk bentukkan suatu kerajaan minoriti. Kerajaan minoriti ini pendek katanya adalah kerajaan yang mana bilangan ahli parlimen dia tak sampai 50% ataupun separuh dalam Dewan Rakyat Parlimen. Maksudnya, dia orang nak luluskan undang-undang ke, bentangkan bajet ke, atau buat apa-apa je pun, dia orang kena bekerjasama dan dapat persetujuan daripada ahli-ahli parlimen pembangkang. Ini berbeza daripada zaman Barisan Nasional dulu-dulu bila dia orang biasa dapat 2 per 3 kerusi parlimen setiap pilihan raya. Maksudnya, masa tu dia orang nak buat apa-apa je pun sama ada nak ubah perlembagaan kerajaan ke Ubah sistem mahkamah ke Atau ubah kedudukan pasal bunga kat parlimen Jepun pun Diorang boleh buat sorang-sorang tanpa persetujuan Atau perundingan dengan mana-mana parti yang lain Jadi ada yang cakap kerajaan minoriti ni Ada manfaatnya sebab dia menggalakkan Budaya bertolak ansur dan bekerjasama Antara pihak pembangkang dan kerajaan Sambil juga menghalang sesebuah parti Daripada memegang kuasa yang berlebihan Walau bagaimanapun, Malaysia setakat ni tak pernah ada Kerajaan minoriti lagi tapi benda ni sebenarnya Agak biasa kat negara-negara lain Macam kat Canada, kekurangan kerajaan minoriti boleh dilihat dari segi ketidakstabilan keadilan sebab yelah kan kalau setiap benda pun kena bawa bincang memang susahlah kerajaan nak buat apa-apa contohnya ada tiga kawan Seko nak makan burger Seko nak makan pizza Seko nak makan nasi gaduh-gaduh-gaduh nak makan kat mana sampai pukul 11 kedai dia tutup pun dia tak makan-makan lagi sejak tahun 1945 kerajaan-kerajaan minoriti kat Canada hanya mampu bertahan selama 2 tahun je berbanding dengan kerajaan-kerajaan majoriti yang biasanya akan bertahan selama 4 tahun atau lebih sebab tu kalau nak tubuhkan suatu kerajaan minoriti suatu CSA ataupun perjanjian bekalan dan keyakinan perlu ditandatangani antara pihak kerajaan dan pembangkang supaya kerajaan masih boleh berjalan Benda ni pula biasa jadi dekat New Zealand Kat situ, pilihan raya diorang memang biasa dapat keputusan Di mana satu parti tak ada majoriti Macam tengah berlaku kat Malaysia sekarang ni Contohnya, masa pilihan raya diorang pada tahun 2017 Tak ada parti yang berjaya dapat 61 daripada 120 kerusi Yang diperlukan untuk bentuk kerajaan jadi lepas pilihan raya tu, parti buruh diorang berputus untuk bergabung dengan parti New Zealand First untuk dapat kerajaan minoriti dengan 55 kerusi. Lepas tu tambah lagi kepada tu, diorang juga dapat buat perjanjian CSA dengan parti hijau yang ada 8 kerusi ni. Jadi dengan jumlah keseluruhan 63 kerusi, ketua parti buruh Jacinda Ardern pun akhirnya dilantik sebagai Perdana Menteri New Zealand. Tapi apa benda perjanjian CSA ni sebenarnya? Secara ringkasnya, CSA ni adalah suatu perjanjian antara pihak kerajaan minoriti dengan pembangkang untuk bersetuju dalam hal-hal berkenaan dengan usul undi kepercayaan dan undang-undang perbekalan atau bajet. Dalam kata lain, CSA ni membolehkan kerajaan cukup-cukup syarat je nak hidup supaya orang boleh buat kerja orang. Kita sebenarnya pernah hampir ada benda ni kat Malaysia masa Ismail Sabri jadi Perdana Menteri dan dia berjaya tanda tangani perjanjian dengan Pakatan Harapan yang merupakan blok pembangkang. Cumanya, perjanjian tu hanya merupakan suatu memorandum persefahaman atau MOU sebab masa tu pakatan harapan bertegas yang perjanjian tu tak ada syarat perlu setuju beri keyakinan kepada Ismail Sabri sebagai Perdana Menteri dengan MOU tu pembangkang pun dapatlah meminda dan memperkenalkan beberapa undang-undang yang diorang perjuangkan dan kerajaan pun dapatlah terus berfungsi tanpa konflik antara diorang dengan pembangkang walaupun kalau keputusan pilihan raya kita kali ni mewujudkan suatu kerajaan minoriti ada pakar yang cakap bahawa sesiapa yang dilantik sebagai Perdana Menteri kena cepat-cepat bentang satu usul keyakinan untuk buktikan bahawa kerajaan dia ada mandat untuk mentadbir. Tapi kalau ia pun jadi macam tu, tak ada siapa yang tahu sama ada suatu kerajaan minoriti akan mampu berfungsi atau tidak dalam sistem politik negara kita. Sebab iyalah kan, kalau tak pernah buat, macam mana nak tahu? Jadi sementara tu, cuba bagi tahu kita orang. Adakah korang rasa kerajaan minoriti boleh berfungsi dalam sistem politik negara kita? Ke korang rasa dia orang takkan cukup stabil dan kita orang akan ada satu pilihan raya umum tak lama lagi? Kongsi pendapat korang dengan kita dan jangan lupa follow kita orang kat Facebook, Instagram, Twitter dan TikTok untuk ikuti segala perkembangan terkini dalam dunia politik Malaysia bersama kami the bfm